Adakah berdoa mampu mengubah takdir? Bagaimana pula dengan ikhtiar? Adakah ia jalan penyelesaian untuk setiap tindakan? Dan adakah kita mampu menerima segala yang telah ditakdirkan? Ketahui apa itu doa dan ikhtiar bersama Ustaz Asyik Tuan Haji Muhammad Nasri Abdul Rahman dalam Bisikan Nurani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahillazi hadana lihaza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'du. Alhamdulillah, tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah sekalian, pada pagi ini bertemu kita dalam rancangan Bisikan Nurani. Moga-moga rancangan ini benar-benar dapat menambah baikkan lagi hati nurani kita, berhubung dalam usaha untuk kita mencari kebahagiaan di dunia dan di akhirat. Sidang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sebagaimana yang kita perlu beriman bahawasanya dalam kehidupan kita ini ada dua ketentuan yang diterima oleh mana-mana manusia. Satunya dipanggil ketentuan yang baik, yang keduanya ketentuan yang tidak baik. Maka hari ini tuan-tuan, puan-puan hadirin sekalian, kita telah dipilih oleh Allah untuk berada dalam ketentuan yang baik. Menghadiri satu majlis ilmu seperti ini sangat baik nilainya di sisi Allah Subhanahu wa taala. Namun kita juga percaya pada ketika ini ada juga di kalangan sahabat-sahabat kita mungkin telah ditentukan oleh Allah mendapat ketentuan yang tidak baik. Mungkin ada di antara mereka-mereka di luar sana mungkin kehilangan harta bendanya, kehilangan orang yang tersayang. Maka itu ketentuan yang tidak baik. Dua perkara. Ketentuan yang baik ini kita suka, biasanya kita senyum, kita gembira. Ketentuan yang tidak baik ini kita memang tak suka, biasanya kita akan berduka cita. Maka bagaimana nak mendapatkan ketentuan-ketentuan yang baik ini? Sudah tentulah kita kena ada hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka jalan untuk kita mendapatkan ketentuan yang baik, nak berhubung dengan Allah, salah satunya dengan kita berdoa dan juga berikhtiar kepada Allah Subhanahu wa taala. Inilah topik kita pada hari ini, iaitu doa dan juga ikhtiar. Bila sebut tentang doa ini, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ad-du'a huwal ibadah." Doa itu merupakan ibadah kepada Allah, tanda pengabdian kita kepada Allah. Bila mana kita berdoa mohon dengan Allah ini, dia bukan semata-mata kita nak beritahu apa yang kita nak dengan Allah, kerana Allah itu maha mengetahui. Kita tak beritahu pun dia tahu dah. Hakikat doa ini ialah nak menunjukkan rasa kehambaan kita kepada Allah. Kita ni lemah, kita ini miskin, kita ini jahil, kita ini hina. Maka kita perlukan Allah kerana Allah itu maha segala-galanya, maha mulia. Maka sebab itulah disebut dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim, berkaitan dengan perlunya kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Ud'uni astajib lakum. Berdoalah kepada aku, kata Allah, aku akan perkenankan apa yang kamu hajatkan. Innal ladzina yastakbaruna an ibadati sayadkhulun jahannam dakhirin. Bagi mereka yang sombong dalam menyembah aku, kata Allah, mereka ini akan masuk neraka dalam keadaan yang hina dina. Maknanya apa? Apabila ada di kalangan kita yang mungkin tidak menitik beratkan soal doa ini, bagaikan orang yang sombong dengan Allah Subhanahu wa taala, tak mengakui kelemahan dia. Kita tak mengakui, seolah-olah ni kita pandai semua, seolah-olah kita tahu semua, seolah-olah kita yang paling kaya, seolah-olah kita yang paling kuat dan sebagainya. Maka dengan doa inilah tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, menjadi amalan-amalan orang-orang dahulu kala, amalan orang-orang salafus salih, amalan para nabi, para aulia.
Selagi mana kita sedar kita ini hamba kepada Allah pada setiap masa, maka setiap masa itulah kita kena panjatkan doa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana kita berhajat dengan Allah ni sepanjang masa, setiap detik. Daripada kita bangun tidur, ada doa dia. Masuk tandas, ada doa dia. Keluar tandas, ada doa dia. Kemudian kita pakai baju, ada doa dia. Masuk kenderaan, ada doa dia. Nak mula kerja, ada doa dia. Diajarkan pula tu, bukan sekadar Allah kata minta kita berdoa, bahkan ditinggalkan, diajar macam mana nak doa. Diberi tunjuk ajar melalui Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, sebab itu doa ini merupakan senjata orang beriman. Doa silahul mukmin. Dia merupakan senjata bagi kita. Lebih-lebih lagi apabila kita didatangkan ujian oleh Allah. Tidak ada hari yang tak ada ujian daripada Allah. Hanya dengan ujian Allah sahajalah mampu mendekatkan manusia dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu kita perlu senantiasa berdoa kepada Allah. Jangan putus doa dengan Allah ini. Kalau kita mengakui beriman dengan Allah, kita kena meletakkan Allah itu pada tempat yang paling mulia. Di mana-mana kita berada, kita kena mengangkat Allah itu di tempat yang paling mulia. Antaranya dengan kita berdoa. Bila kita berdoa, kita mohon kepada Allah. Tidakkah itu kita meletakkan kemuliaan-kemuliaan yang ada pada Allah. Sebab itulah kalau kita katakan tuan-tuan sekalian, dari sudut doa ini pun tidak ada maknanya kalau tidak diiringi dengan usaha dan ikhtiar. Mana mungkin orang yang mohon petunjuk hidayah Allah tapi berat nak datang majlis ilmu agama. Kan tak kena tu. Kita berdoa untuk dapat hidayah. Bukankah majlis ilmu itu sebahagian daripada ruang untuk kita dapat petunjuk Allah? Kalau kita tidak sertakan dengan usaha dan ikhtiar kepada Allah. Tengok sebagaimana contoh sejarah Siti Hajar ditinggalkan suami. Bila ditanya adakah ini perintah Allah? Ia memang perintah Allah. Maka Siti Hajar walaupun ditinggalkan suami, dia yakin Allah tak tinggalkan dia. Tinggallah dia dengan anaknya Nabi Ismail. Bukan setakat berdoa, dia berusaha lari daripada Safa ke Marwah, Marwah ke Safa, untuk dapatkan kehidupan yang lebih baik. Walaupun ditinggalkan suami, tapi dia yakin dia tidak ditinggalkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu dalam hal kita berdoa kepada Allah ini perlu seiring dengan usaha yang ada. Kalau kita berdoa semoga Allah pelihara kesihatan kita, ya Allah, kau sihatkanlah aku, tapi tak kena juga merokok setiap hari umpamanya. Kena ke tidak? Tak kena. Kita doalah beria ni, minta Allah jaga kesihatan kita, tapi merokok tak berhenti-berhenti. Kan tak kena tu, tak seiring dengan usaha yang dibuat. Ataupun kita masuk kereta, pergi musafir, pergi jalan, travel mana-mana, baca doa naik kenderaan. Betul dah tu. Dalam kereta pun stiker yang Quran punya lah banyak. Kita buka CD, zikir dan sebagainya, kita pun baca La ilaha illallah. Tapi tak kena dengan usahanya. Apa dia? Tali pinggang keleda tak pakai pun. Tayar depan belakang dah botak, empat-empat semua. Kemudian dia punya speed memang tak ikut kelajuan yang sebenar. Maka ini pun tak boleh dikira sebagai perkara yang betul. Walaupun doanya pun betul, tapi usaha juga kena betul. Maknanya doa dan ikhtiar ini tak boleh dipisahkan, mesti berserta. Kerana kedua-duanya akan dilihat. Percayalah tuan-tuan sekalian, biasanya Allah perkenankan doa ini bukan masa berdoa, masa berusaha. Allah perkenankan hajat kita tu bukan masa berdoa, masa berusaha. Maka tak boleh berdoa saja, usaha juga harus ditinggikan pada tahap yang sebaik yang mungkin untuk kita berdoa dan juga berikhtiar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan percayalah, dengan doa dan ikhtiar ini juga dia dapat menjalinkan hubungan baik kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Senantiasa buat hubungan dengan Allah. Apa saja perkara yang kita rasa macam tak berapa kena dalam hati kita ni, serta-merta kita ingat Allah dan kita mohon berdoa. Kita banyak fikir benda yang kita nak tu besar tak dapat.
Tapi sebenarnya masa kita berdoa tu, kemampuan kita angkat tangan tu pun datang daripada Allah. Allah beri nikmat. Tuan-tuan dan puan duduk hari ni macam tak ada hajat, tapi kita dapat duduk. Ada orang tak duduk, tak boleh duduk sekarang ni tuan-tuan, baring aja. Urusan urat, saraf, darah, tulang, nyawa, jantung tuan-tuan sekarang ini sedang diurus oleh Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah kita akan sambung lagi sebentar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali kita kepada program Bisikan Nurani dengan topik doa dan juga ikhtiar. Kalau boleh saya menambah sedang pendengar yang dirahmati Allah sekalian, dalam hal kita nak berdoa kepada Allah ini perlu juga ada satu prinsip asas yang lebih utama, ialah keyakinan kita kepada Allah. Apa saja yang datang daripada Allah itu tidak ada yang tidak baik, semuanya baik. Walaupun kita nampak macam tak baik, tapi percayalah Allah tak pernah menzalimi hamba-hambanya. Kita yang pandang benda tu tak baik, apa saja. Kerana kalau kita terima perkara itu dengan hati yang tidak baik, doa kita ni akan ada unsur-unsur yang seolah-olah macam kita mendesak Allah ni supaya beri, tolong ya Allah, berilah. Selagi tak dapat tu berilah. Kita rasa macam Allah tu tak dengar apa yang kita minta. Tak boleh. Umpamanya saya katakan, orang ni kalau dia hilang duit umpamanya, dia mohon dengan Allah, ya Allah ketemukanlah aku dengan duit yang hilang ni. Betul tak doa tu? Betul. Yang tak betul kat mana? Kalau dalam hatinya dia tak boleh terima yang duit dia tu hilang. Tak boleh. Dia kena terima duit tu memang boleh hilang. Memudahkan untuk dia munajat doa dengan Allah. Kita tak ada apa-apa kepentingan pun, kita sebut Alhamdulillah, syukur. Katakan balik ni sekarang, duduk dekat taman, budak-budak main basikal petang, nak masuk rumah kita tu terlanggar siku kita ni, berdarah. Alhamdulillah, syukur. Nasib baik basikal langgar. Kalau lori balak langgar tak kehilang tangan sebelah, sangka baik, Alhamdulillah. Lepas tu berdoalah, usahalah. Dia kena terima dulu apa yang Tuhan bagi. Katalah betul memang lori balak yang langgar kita, hilang tangan sebelah, Alhamdulillah ada lagi sebelah. Syukur dengan apa yang masih ada. Jangan hanya ingat benda yang tak ada. Benda yang ada ni banyak lagi Allah kekalkan kepada kita. Carilah jalan untuk kita positifkan. Ini syarat orang nak jadi cemerlang. Percayalah tuan-tuan, saya sebut tadi, tidak ada hari yang tidak ada ujian. Sama juga, tidak ada hari yang kita tak boleh bahagia sebenarnya. Apa saja kita boleh rasa bahagia. Hari ni banyak benda yang tuan-tuan nak jadi sebab untuk syukur dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Ceria-ceriakanlah. Kerana apa? Apabila kita sambut apa saja ketentuan Allah baik dan buruk itu secara yang betul-betul baik, dengan hati yang baik, kita akan senyum. Muka senyum tu sebenarnya cantik. Muka cantik macam mana pun kalau dia marah tu memang tak cantik. Betul tak? Jadi petua kalau nak jadi muka cantik, hati kita kena baik. Itu syaratnya. Maka bersangka baiklah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Moga-moga kita sambut dengan rasa senyum, rasa bahagia. InsyaAllah awet muda, cantik sepanjang masa. Diterima oleh Allah segala permohonan kita. Walaupun mungkin tak diterima agaknya, tak apa, mohon lagi. Apa saja. Jangan degil sangat nak terima pemberian Allah ni. Apa saja. Kadang-kadang itu saya katakan tadi, bila mana kita jadi manusia yang ada ciri-ciri kesombongan ini, kita rasa semua benda tu jadi hak milik kita. Kita rasa kita punya. Sedangkan secara mutlaknya, apa yang ada dekat dunia ni semuanya adalah milik Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah berhak ambil balik. Ketentuan-ketentuan Allah itu supaya memudahkan untuk kita berdoa. Sebab doa kita itu pun masih sifatnya hamba. Mungkin dapat, mungkin tak dapat. Jadi insyaAllah hadirin sekalian, kita buka
sesi untuk kalau ada persoalan yang berkaitan dengan doa dan juga ikhtiar yang saya sebutkan tadi. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Saya Nuriza bin Kamis daripada Bahagian Pendidikan Jabatan Agama Johor. Soalan saya, Ustaz, sekiranya kita sudah lama berdoa namun tiada hasilnya dan akhirnya wujud perasaan putus asa, bagaimana cara untuk kita mengatasi perasaan putus asa ini supaya kita terus berdoa untuk mendapatkan apa yang kita mahu? Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada yang bertanya berkenaan dengan doa, yang juga saya baru sebut tadi. Tak putus-putus kita berdoa tapi tak dapat juga. Dan perkara ini ada hubung kain dengan keimanan kita kepada qada dan qadar Allah Subhanahu Wa Taala. Tuan-tuan dirahmati Allah sekalian, saya pesan antara sifat orang-orang terdahulu untuk memastikan ciri kehambaan, ciri orang yang disebut oleh yang bertanya tadi ni, dia bagaikan nakkan apa yang dia nak tu, dia mesti nak. Sebab tu saya katakan tadi, bila kita berdoa, kita kena satu sifat lagi dipanggil tawakal, serah kepada Allah. Bukan tugas kita pula nak menentukan doa itu mesti dapat ke tidak. Tugas kita sebagai hamba ni pohon kepada Allah atas sebab hamba kita. Bila mana kita salah tadi ni, kita pohon dan kita tetapkan aku mesti nak perkara ini, maka ini dah menyalahi dari sudut hubungan kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah nak menetapkan ketentuan kepada manusia, dia tidak perlukan sebab dan musabab. Tak ada peraturan di sisi Allah orang yang macam mana mesti dapat pertolongan dia di sisi Allah. Walaupun diberitahu yang baik dibalas baik, yang jahat dibalas jahat. Tetapi ketentuan baik dan jahat itu ialah mengikut Allah Subhanahu Wa Taala, bukan mengikut kita. Jadi teruskan berdoa. InsyaAllah mudah-mudahan akan terkabullah hendaknya satu ketika nanti. Kalau tak zaman kita besok, zaman anak-anak kita mudah-mudahan. Lagi ada soalan lain? Assalamualaikum Ustaz. Saya Nurul Ahmad daripada Unit Kualiti Jabatan Johor. Ini memiliki soalan. Bagaimana firman Allah tidak mengubah nasib satu kaum sehingga mereka sendiri mengubahnya? Adakah dengan berdoa boleh mengubah takdir, usaha ikhtiar boleh mengubah qada dan qadar Allah? Sekian, terima kasih. Terima kasih kepada yang bertanya. Perkara ini, tajuk ini berkaitan dengan keimanan tauhid kita kepada Allah. Iman kepada qada dan qadar Allah. Memang ada yang mengatakan takdir Allah itu boleh berubah dengan doa kita. Saya nak menyebutkan di sini tuan-tuan, sebenarnya tidak ada yang boleh mengubah ketentuan Allah. Hanya kebetulan doa kita itu bertepatan dengan takdir Allah. Allah tunaikan doa, Allah tunaikan hajat kita itu bukan pasal doa kita. Jadi maknanya kalau ikut secara hakikatnya, doa itu tidak boleh mengubah takdir. Tetapi bila kita berdoa, kita dapat apa yang kita hajat. Bukan maknanya Allah tunaikan hajat kita itu pasal doa kita. Kalau Allah tunaikan hajat sebab doa kita, bermakna Allah itu lemah. Ada sebab bagi pihak dia. Hanya berbetulan kita minta itu dapat, maka dapat itu perkenan Allah, bukan pasal kita. Ini pegangan kita. Macam mana pun yang ditentukan di peringkat azali dulu, dia akan selama-lamanya tak boleh berubah. Hanya berbetulan kita berdoa itu pun ditentukan Allah. Maknanya tidak boleh mengubah ketentuan takdir Allah. Hanya berbetulan doa itu sesuai dengan takdir Allah di peringkat azali, maka jadilah dia. Jadi itu saya kira menjawab persoalan daripada yang bertanya. Jadi mudah-mudahan dengan adanya sedikit hal yang kita ceritakan, bincangkan berkaitan dengan doa dan ikhtiar ini, percayalah, orang yang berdoa dengan orang yang tak berdoa ini ibarat orang yang hidup dengan orang yang mati. Dalam apa juga keadaan tuan-tuan, kita perlukan teman hidup. Carilah teman yang kekal abadi. Rafiqul a'la, Rafiqul a'la, teman yang tertinggi, kekasih yang tertinggi. Teman ini yang dimaksudkan oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam ketika saat-saat dia wafat, iaitu Allah Subhanahu wa taala. Jadi moga-moga kita dapat menambah baikkan lagi hati nurani kita sesuai dengan program bisikan nurani ini,
percayalah, saya pesan, apa saja yang didatangkan oleh Allah, dibentangkan dalam kehidupan kita ini, cuba dengar. Ada bisikan daripada Allah nak beritahu, tarbiyah daripada Allah. Sangka baik dengan apa yang Allah beri kepada kita. Mudah-mudahan diiringilah hendaknya dengan doa dan ikhtiar supaya kita tergolong di kalangan orang-orang yang mendapat keredaan Allah dunia dan akhirat. Jadi terima kasih atas kesudian tuan-tuan dan puan-puan mendengar sebuah sedikit topik yang kita bincangkan pada hari ini. Mudah-mudahan kita berjumpa di lain masa, di lain ketika. Sekian, Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.